Okey, pelaksanaan ini adalah berdasarkan peraturan-peraturan berikut. Lesen memandu negara asal yang dipunyai oleh individu berkenaan adalah yang masih sah dan berkuat kuasa. Lesen memandu yang dimasukkan adalah lesen memandu penuh dan tidak termasuk lesen memandu belajar atau lesen sementara ataupun lesen percubaan. Keduanya, lesen memandu negara asal akan ditukarkan kepada lesen percubaan Malaysia, LP, dan diwajibkan memenuhi semua syarat-syarat yang dikenakan kepada pemegang lesen P. Perkara ini bagi memastikan individu berkenaan benar-benar mempunyai kompetensi memandu dan mendidik pemandu untuk mematuhi semua peraturan jalan raya di negara ini. So, bagi peserta MM2H, Malaysian My Second Home, lesen memandu akan dibatalkan sekiranya mana-mana peserta melanggar mana-mana syarat program. Program MM2H lah. Dan telah dibatalkan dalam program MM2H. Kalau dia telah dibatalkan pun, kita batalkan lesen dia. So, kita tak mau dia continue. So, bagi tujuan pengiktirafan lesen memandu negara asing, seperti mana yang telah diumumkan, juga telah bersetuju supaya pengiktirafan lesen memandu negara asing yang mempunyai treaty dengan Malaysia, iaitu sama ada menerusi Convention 1949, Perjanjian Negara-Negara ASEAN 1985, dan juga yang menandatangani Mutual Recognition Agreement, MRA tadi. So, bagi memastikan keseragaman proses penguatkuasaan di lapangan, penggunaan permit memandu antarabangsa, IDP, International Driving Permit, akan diwajibkan sekiranya, terutamanya sekiranya lesen memandu negara tersebut tidak mempunyai terjemahan dalam bahasa Inggeris.